Hari ini, pada perayaan trompet ini, mari kita mengambil masa untuk memahami kehendak Tuhan yang benar melalui khotbah yang bertajuk Berkorban sebagai tebusan. Semua korban perayaan melambangkan pengorbanan Kristus yang menebuskan manusia daripada dosa melalui salib. Korban perayaan, korban Sabat, dan pelbagai korban untuk penebusan. Bukankah semua korban itu melambangkan pengorbanan Kristus? Apabila kita menginjil kepada orang, menyampaikan kasih dan pengorbanan Kristus yang diturunkan kepada kita, Injil akan diselesaikan di seluruh dunia. Mari kita pastikan ini di dalam buku Matius bab 20. Buku Matius bab 20 ayat 26. Tidaklah demikian di antara kamu. Barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Dan barang siapa ingin menjadi terkemuka di antara kamu, hendaklah ia menjadi hamba-mu, sama seperti anak manusia. Datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya. Menjadi apa? Menjadi tebusan bagi banyak orang. Ketika satu orang dikorbankan untuk dosa orang lain, orang yang dikorbankan itu dipertimbangkan sebagai tebusan, bukan? Inilah jalan yang Yesus jalani untuk kita apabila Dia datang ke bumi ini. Kita ialah orang yang berdosa, tetapi Tuhan yang menderita di atas salib disebabkan dosa-dosa kita, dijemu oleh ciptaannya. Dia disebat dengan teruk disebabkan dosa kita. Lambungnya ditikam dengan lembing disebabkan dosa kita. Jadi, kita yang hidup pada zaman ini tidak boleh melupakan pengorbanan Kristus untuk kita. Marilah melihat buku Yesaya bab 53 ayat 1. Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar? Dan kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Sebagai taruk ia tumbuh di hadapan Tuhan dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan dan semaraknya pun tidak ada sehingga kita memandang dia. Dan rupa pun tidak sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang. Seorang yang penuh kesengsaraan dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina sehingga orang menutup mukanya terhadap dia. Dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Tetapi sesungguhnya penyakit kitalah yang ditanggungnya dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya. Dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Melalui ramalan-ramalan ini, Tuhan memberitahu kita penampilan Kristus yang akan datang 700 tahun nanti. Alkitab mengajar kita bahawa semua penderitaan dan duka cita yang Kristus tanggungkan disebabkan oleh dosa kita. Inilah sebabnya buku 1 Yohanes berkata, sekiranya kita mengatakan bahawa kita tidak pernah berdosa, kita menuduh Tuhan itu pendusta. Kita harus mengikuti contoh kasih yang Kristus tunjukkan kepada kita. Jika kita ingin mentakrifkan jalan pengorbanan yang Kristus jalani dengan satu frasa, ia akan menjadi kasih Tuhan yang kudus dan agung, bukan? Perjanjian baru bukan didirikan dalam satu hari sahaja. Tambahan lagi, ia didirikan hanya melalui darah yang ditumpahkan oleh Kristus. Bukankah perjanjian ini didirikan melalui kematiannya? Kristus berkata kepada kita yang hidup dalam kebenaran perjanjian baru, tunjukkan sifat pertimbang rasa dan bersatu, serta mengasihi satu sama lain untuk berjalan di jalan keselamatan. Mari kita pastikan firman-Nya di dalam buku Yohanes bab 13.
Buku Yohanes bab 13 ayat 34. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu melakukan apa? Apa yang mesti kita lakukan? Saling mengasihi. Kemudian dia menjelaskan betapa banyak pertimbangan yang harus diberikan satu sama lain di baris berikutnya. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Di sini, seperti aku telah mengasihi kamu, bermaksud, seperti aku telah mengasihi kamu, sampai mengorbankan diriku sebagai tebusan untuk menebus dosamu. Bukankah dia memberitahu kita bahawa kita mesti mengasihi saudara-saudari di Sion dengan timbang rasa sebegitu dan berkongsi kasih sebegitu dengan satu sama lain? Ayat 35. Dengan demikian, semua orang akan tahu bahawa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Dengan tujuan ini, Tuhan memberi kita perintah baru. Bukankah ini kebenaran perjanjian baru? Menurut perintah ini, kita mesti berkongsi kasih dengan satu sama lain. Marilah melihat buku Roma bab 8. Bab 8 ayat 35. Siapakah yang akan memisahkan kita dari kasih Kristus? Orang yang memahami kasih Kristus dengan betul, tidak menganggap pengorbanannya di atas salib sebagai perkara remeh. Seperti yang ada tertulis di sini, siapakah yang akan memisahkan kita dari kasih Kristus? Penindasan, atau kesesakan, atau penganiayaan, atau kelaparan, atau ketelanjangan, atau bahaya, atau pedang? Melalui ayat ini, kita dapat mengesahkan bahawa walaupun kita diancam dengan pedang, dilanda kelaparan, atau pelbagai jenis penganiayaan dan kesengsaraan menimpa kita, semua ini tidak dapat memisahkan kita daripada kasih Kristus. Ayat 36. Seperti ada tertulis, oleh kerana engkau kami ada dalam bahaya maut sepanjang hari, kami telah dianggap sebagai domba-domba sembelihan. Tetapi dalam semuanya itu, kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahawa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Tuhan yang ada dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Semasa kita berfikir tentang darah berharga yang Kristus tumpahkan di atas salib bagi kita, kita perlu tanya diri, untuk siapa Dia menahan semua kesakitan dan penghinaan? Semuanya adalah kerana kita dan dosa-dosa kita. Bukankah Dia mengorbankan dirinya dan menderita kesakitan yang begitu besar untuk dosa kita? Oleh itu, kita pun mungkin menghadapi situasi yang serupa dalam Injil. Melalui perayaan trompet ini, janganlah kita berfikir, saya telah menerima kebenaran lebih awal daripada yang lain. Saya harus dilayani. Sebaliknya kita patut berfikir, apakah jenis kasih yang Kristus beri kita sebagai orang yang dipanggil terlebih dahulu? Apakah yang dapat aku lakukan untuk ahli keluargaku di Sion? Bukankah ini minda orang yang benar-benar bertaubat? Buku Roma bab 12 ayat 10. Hendaklah kamu saling mengasihi sebagai saudara, dan apa yang harus lakukan? Saling mendahului dalam memberi hormat. Di dunia, bawahan melayani atasan mereka. Namun dalam kebenaran, kita semua harus memiliki minda untuk melayani satu sama lain dahulu. Marilah menyambung dengan ayat 11. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Apabila kita melaksanakan kerja Injil di Sion, menghormati dan melayani Tuhan, Injil akan dipenuhi dengan Roh Kudus, menurut kata-kata berkat Ibu. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Bersukacitalah dengan orang yang bersukacita, dan menangislah dengan orang yang menangis. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam hidupmu bersama. Janganlah kamu memikirkan
perkara-perkara yang tinggi. Jika kita telah memahami kebenaran dan menyedari kasih Tuhan terlebih dahulu, maka kita harus menetapkan teladan baik untuk keluarga syurgawi kita. Kita harus berkongsi kasih Tuhan dengan ahli yang dipanggil selepas kita, dan juga dengan orang yang lambat menyedari Tuhan disebabkan keinginan duniawi mereka. Marilah melihat ayat 16 lagi. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam hidupmu bersama. Janganlah kamu memikirkan perkara-perkara yang tinggi, tetapi arahkanlah dirimu kepada perkara-perkara yang sederhana. Janganlah menganggap dirimu pandai. Janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan. Lakukanlah apa yang baik bagi semua orang. Hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada muka Tuhan, sebab ada tertulis, pembalasan itu adalah hakku, akulah yang akan menuntut pembalasan, firman Tuhan. Tetapi, jika seterumu lapar, berilah dia makan. Jika ia haus, berilah dia minum. Dengan berbuat demikian, kamu menumbukkan bara api di atas kepalanya. Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Tuhan memberikan ajaran ini kepada kita semua, yaitu anak-anak Sion. Janganlah kita lupa bahawa ini ialah arahan dan perintah Tuhan yang kita mesti ikut dan amalkan. Disebabkan dosa yang kita lakukan di syurga dan di bumi, bapa dan ibu kita tidak mempunyai pilihan lain, tetapi mengenalkan tubuh. Di tengah-tengah penghinaan, penganiayaan, dan rintangan daripada orang di dunia, Tuhan telah mengabdikan seluruh hidupnya untuk menyelamatkan kita. Pada masa ini, semasa kita merayakan perayaan trompet, janganlah kita lupa akan fakta bahawa semuanya berlaku dengan cara ini disebabkan kita. Setiap kali kita mempunyai keluhan atau berasa marah, mari kita merenungkan diri sendiri. Apakah yang telah aku lakukan terhadap Tuhan? Bukan semua ini disebabkan dosa kita. Apabila kita dapat mengaku, semuanya disebabkan dosaku, waktu itu boleh dikatakan bahawa kita benar-benar bertaubat sesuai dengan tujuan perayaan ini. Buku Roma bab 13 ayat 10. Kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia. Karena itu kasih adalah apa? Adalah kegenapan hukum Taurat. Kasih sebegini yang diberikan Tuhan kepada kita, tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia atau membalas kejahatan dengan kejahatan. Jika terdapat sesuatu yang harus kita sedang melalui hukum perjanjian baru, itulah kasih yang terletak dalam hati perjanjian baru. Hanya setelah mengisi hati kita dengan kasih hebat dan agung yang datang hanya daripada Tuhan, kita dapat berkongsi kasih ini dan menyelamatkan semua orang di seluruh dunia. Namun, jika kita hanya melakukan apa yang kita suka, apa yang kita mahu, dan hanya menginginkan kedudukan yang lebih tinggi, kita tidak dapat melaksanakan kerja penyelamatan di dunia ini. Apabila Tuhan berkata, beritakan Injil di Samaria, bahkan sampai ke hujung bumi, bukankah Dia bermaksud bahawa kita harus menyelamatkan seluruh dunia? Kita perlu memberi perhatian dengan teliti kepada cara Kristus melaksanakan kerja penyelamatan ketika Dia datang ke bumi. Kristus menjadi tebusan dan mengorbankan dirinya untuk dosa kita. Dia menetapkan teladan dengan menghargai dan mengasihi kita. Kita juga harus mengasihi ahli keluarga Sion dengan kasih yang begitu indah. Bersatu padu dan hidup dalam keharmonian antara satu sama lain. Mari kita membimbing semua saudara-saudari kita di Sion ke kerajaan syurga yang abadi. Sekali lagi, apakah maksud kasih? Bukankah ayat itu berakhir dengan mengatakan bahawa kasih adalah kegenapan hukum Taurat? Hari ini, pada perayaan trompet, terdapat begitu banyak perkara yang perlu kita bertaubat. Bapa dan ibu kita mengorbankan diri mereka untuk dosa kita sebagai tebusan. Namun, kita ingin dilayani oleh yang lain, bahkan dalam situasi yang paling remeh. Ingin ditinggikan, berasa tawar hati, kecewa dan digoda.
Apabila orang tidak melayani kita seperti yang kita sangkakan, memandangkan minat kita seperti ini, kadang-kala kita kehilangan kesempatan untuk mengamalkan kasih Tuhan semasa hidup di bumi ini. Mulai hari ini, kita mesti benar-benar mengukirkan maksud pertaubatan yang diberikan melalui perayaan trompet, yaitu mengamalkan kasih hebat Kristus. Mari kita bertekad untuk mengikuti keazaman yang teguh, supaya mengamalkan dan menyampaikan kasih Tuhan kepada semua ahli keluarga kita di Sion. Marilah melihat pukul 1 Korintus bab 13. Bab 13 ayat 1. Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemerincing. Sekalipun aku mempunyai karunia untuk bernubuat dan aku mengetahui segala rahasia dan memiliki seluruh pengetahuan, dan sekalipun aku memiliki iman yang sempurna untuk memindahkan gunung, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama sekali tidak berguna. Sekalipun aku memiliki iman yang besar dan mengetahui semua rahasia dan pengetahuan Tuhan, bagaimana jika aku tidak mempunyai kasih? Ada tertulis, jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama sekali tidak berguna, aku tidak mempunyai makna. Oleh sebab Tuhan sangat mengasihi setiap seorang daripada kita, jadi dia datang ke bumi ini, bukan? Jika Tuhan menghakimi segalanya menurut hukum, dia tidak perlu datang ke bumi ini. Kalau begitu, mengapakah dia dikorbankan di atas salib sebagai tebusan? Adalah adil untuk seorang pendosa dihukum kerana dosa yang dia lakukan. Namun, memandangkan Tuhan dikorbankan di atas salib untuk dosa kita, ada tertulis di dalam buku Matius bab 20, bahawa dia menjadi tebusan. Marilah melihat ayat 3. Tak sekalipun aku membagi-bagikan segala sesuatu yang ada padaku, bahkan menyerahkan tubuhku untuk dibakar, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, sedikit pun tidak ada faedahnya bagiku. Kasih itu sabar, kasih itu murah hati. Ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri, dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan, dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah, dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Bahagian ini sangat penting. Sekiranya kasih Kristus mengawal hati kita, hatinya tertanam dalam kita, dan kita mempunyai iman yang dipenuhi dengan Roh Kudus, waktu itu kita tidak akan memperhitungkan kesalahan orang lain. Ayat 6. Ia tidak bersuka cita kerana ketidakadilan, tetapi kerana kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu, kasih tidak berkesudahan. Nubuat akan berakhir. Jika ramalan sudah dipenuhi, ia tidak perlu wujud lagi. Bahasa roh akan berhenti. Pengetahuan akan lenyap. Sebab pengetahuan kita tidak lengkap dan nubuat kita tidak sempurna. Tetapi jika yang sempurna tiba, maka yang tidak sempurna itu akan lenyap. Ketika aku kanak-kanak, aku berkata-kata seperti kanak-kanak. Aku merasa seperti kanak-kanak. Aku berpikir seperti kanak-kanak. Sekarang sesudah aku menjadi dewasa, aku meninggalkan sifat kanak-kanak itu. Karena sekarang kita melihat dalam cermin suatu gambaran yang sama-sama. Tetapi nanti kita akan melihat muka dengan muka. Demikianlah tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya ialah kasih. Kalian semua, Tuhan mendirikan perjanjian baru dengan kasih-Nya. Buku Matius bab 20 ayat 28 juga menyatakan dengan jelas bahawa Tuhan datang ke bumi ini untuk menjadi tebusan bagi kita kerana Dia mengasihi kita. Mengikuti jejak langkah Kristus, kita juga harus menetapkan teladan iman sebegitu untuk semua ahli keluarga kita yang di Sion. Di atas semuanya, apa yang paling penting ialah perpaduan dan keharmonian antara saudara-saudari. Seperti yang Ibu sentiasa tekankan. Perkataan lain untuk perpaduan dan keharmonian ialah kasih. Kita harus memenuhi kerja ini dengan kasih. Marilah melihat pukul 1 Korintus bab 16 ayat 13. Berjaga-jagalah, berdirilah dengan teguh dalam iman, bersikaplah sebagai laki-laki dan tetap kuat. Lakukanlah segala pekerjaanmu dalam kasih. Marilah melihat pukul 1 Yohanes bab 4 ayat 11.
Saudara-saudaraku yang kekasih, jikalau Tuhan sedemikian mengasihi kita, maka haruslah kita juga saling mengasihi. Jika kita tidak melaksanakan apa yang harus kita lakukan, bagaimanakah dapat kita menjadi makhluk lengkap yang menyenangkan hati Tuhan? Bagi orang yang dipanggil terlebih dahulu untuk melaksanakan kerja Injil, hanya ketika mereka mengorbankan diri dan melayani yang lain, kerja mereka boleh menjadi bermakna. Hanya orang yang dipanggil terlebih dahulu berada dalam keadaan itu agar mereka dapat melaksanakan kehendak Tuhan. Kalau begitu, bukankah kita harus menunjukkan iman indah sebegini dan minda yang penuh rahmat kepada ahli keluarga kita yang dipanggil kepada kebenaran selepas kita? Marilah menyambung dengan ayat 12. Tidak ada seorang pun yang pernah melihat Tuhan. Jika kita saling mengasihi, Tuhan tetap di dalam kita dan kasih-Nya sempurna di dalam kita. Demikianlah kita ketahui bahwa kita tetap berada di dalam Tuhan dan Dia di dalam kita. Ia telah mengaruniakan kita mendapat bagian dalam Roh-Nya. Barang siapa mengaku bahwa Yesus adalah anak Tuhan, Tuhan tetap berada di dalam dia dan dia di dalam Tuhan. Kita telah mengenal dan telah percaya akan kasih Tuhan kepada kita. Tuhan adalah kasih. Dan barang siapa tetap berada di dalam kasih, ia tetap berada di dalam Tuhan dan Tuhan di dalam dia. Dalam hal inilah kasih Tuhan sempurna di dalam kita, yaitu kalau kita mempunyai keberanian, percaya pada hari penghakiman, kerana sama seperti Dia, kita juga ada di dalam dunia ini. Bagaimanakah Tuhan menganggap kita? Tuhan mengorbankan diri mereka, meninggalkan semua kemuliaan mereka di belakang, dan menghabiskan tiap-tiap saat dalam kehidupan mereka untuk kita. Bukan? Marilah melihat ayat 18. Di dalam kasih tidak ada ketakutan. Kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan. Sebab ketakutan mengandung hukuman dan barang siapa takut, ia tidak sempurna di dalam kasih. Kita mengasihi kerana Tuhan lebih dahulu mengasihi kita. Jikalau seorang berkata, aku mengasihi Tuhan dan ia membenci saudaranya, maka ia adalah pendusta. Kerana barang siapa tidak mengasihi saudaranya yang dilihatnya, tidak mungkin mengasihi Tuhan yang tidak dilihatnya. Dan perintah ini kita terima dari Dia. Barang siapa mengasihi Tuhan, dia harus juga mengasihi saudaranya. Apabila kita melakukan ini, keselamatan manusia akan diselesaikan. Dan kita semua akan dijadikan menurut imej Tuhan, yaitu kasih. Melalui 10 hari pertaubatan sepanjang minggu doa ini, saya berharap semua anak Sion akan mempertimbangkan semua ini secara mendalam dan bertaubat sepenuhnya. Saya meminta kalian semua untuk mengamalkan kasih Tuhan dan mengorbankan diri sebagai saudara-saudari indah yang menyerupai Tuhan, agar kita dapat membimbing semua manusia kepada keselamatan. Dengan berharap bahawa anda menerima banyak rahmat, saya tamatkan khutbah ini. Terima kasih.